Bang, tiga orang datang nak kepada abang. Kalaulah dia nak kepada abang, harta ke rupa bang? Rupa. Tak tahulah. Tak tahu. Jam ke jam. Jom, terus bersama dengan Cik Dek Gadada. Kita bersama dengan abang kita yang dikatakan the most handsome man. Mereka ini daripada pemain bola yang main di jelapangan padi. Jelapan padi. Assalamualaikum, bang. Assalamualaikum. Nama? Hafiz. Hafiz, Dek. Abang Hafiz kita. Ting. Bang, daripada mana ni, bang? Daripada Alustar. Alustar, bi. Orang Kedah, bi. Lama aku tak bersama dengan orang Kedah ni. Hari ini kita bersama dengan abang Hafiz. Daripada Alustar, bi. Oh, orang Alustar, eh. Berapa jam abang? Abang naik ATS ke tadi? Datang kereta dengan kawan. Oh, dengan kawan lah. So, dalam 3-4 jam? 5 jam? Lebih kurang 5 jam. Kita terima kasih kepada abang Hafiz Tabit Spring, kepada mereka yang datang daripada Kedah driving bersama dengan Cik Deng Kandada. Nak ambil kereta terus. Kereta di belakang saya adalah Proton Persona. Yang ni high spec, paling-paling tinggi premium. Yang ni abang tengok melalui video saja, dia dah hantar dokumen, tiba-tiba nyelon-nyelolos dan dia datang ini hari, dia nak tengok kereta, nak review. Lepas tu kalau boleh nak ambil terus balik ke sana. Sesungguhnya untuk mereka yang macam ni, dia boleh datang, dia boleh review, dia boleh test drive. Kalau setuju dia sign agreement dan ambil tukar nama kepada dia, terus balik boleh. Kalau tak setuju, boleh balik terus tangan kosong pun tak apa, ataupun servis-servis yang mana berdekatan di KL. Tapi jangan lupa, cas-cas tersembunyi akan ada. Dengan saya tak ada ni. Setelah datang, yeah. 5 jam daripada Alustar. So, abang dah tengok kereta ni. Ya, dah tengok, dah test apa semua, dah rasa berkenan, dah ambil, dan sekarang dah tukar nama pun. Ya, yeah, betul. Atas nama abang. Saya tak paksa abang suruh tukar nama tadi. Ya, yeah, betul. Ini kerelaan abang. Ya, betul. Dan abang tahu tak, kereta ni dah tak ada bang. Ini last call bang untuk abang. Ya, faham. Kereta ni sebenarnya baru masuk. Abang dah tunggu dah lama. Last call untuk dia, premium paling tinggi. Harga yang paling murmur. Kenapa abang pilih kereta ni bang? Dia punya spek lah. Saya punya yakin dengan Proton punya handling. Handling memang padu bang ah. Ya, betul. Aduhai. Woi, sudah datang doh. Liza sudah datang, Farah sudah datang. Maya apa dah masuk sekali bang. Bang, tiga orang datang nak kepada abang. Kalaulah dia nak kepada abang, harta ke rupa bang? Rupa. Tak tahu lah. Tak tahu. Jam ke jam. Baik, kita tengok kita ni, baik. Yang ni masih lagi duduk, baik. Masih lagi teruna, baik. Tersasul aku. Aduhai, kalau pilihan abang, bakal isteri yang akan datang, macam mana? Tak tahu. No comment. No comment. Kita tengok baik, daripada langit tu ke bumi. Berapa yang ada untuk abang Hafiz daripada Alustar, daripada langit tu ke bumi. Cik, yang ni aku bagi double sikit, baik. Untuk abang, minggu yang pertama. Minggu yang kedua ada bang, duit minyak bang. Ada lagi minggu yang ketiga. Wallahwe, ada lagi minggu yang keempat bang. Kerana abang terlalu yakin dengan aku, aku bagi lebih sikit kat sini, baik. Yang ni abang kena gelik sikit bang. Dah sikit bang, gelik kan sikit. Ada lagi bang. Ada lagi. Bodoh, yang ni suruh beli beras. Beras kat Kedah murah ni bang. Tapi rumah belum ada lagi. Macam mana ni? Dah beli beras, rumah belum ada lagi. Boleh masak sendiri. Abang jangan kedekut bang. Kau ke mana ni? Urusan bersama dengan saya macam mana bang? Cukup mudah. Cukup mudah. Lah. Semudah ABC lah kan. Ya, dalam masa seminggu semua dah settle. Semalam nak datang sini. Yeah. Macam mana tu? Excited ke macam mana bang? Ya, betul-betul excited. Dengan kawan semalam TikTok dalam kereta ni. Oh, kita tengok ni malam dengan kawan dia. TikTok be. Tu. Aajkal tere mere प्यार के चर्चे हर जमान पर, अच्छा सबको मालूम है और
pesanan dia. Okay. Daripada abang. Ah, tengah sembunyi. Ah, tu tahu dia. Ah, tu. Tu dah kahwin ke belum tu, Pak? Ada. Dah kahwin. Ha, kau jangan nak menyondol lah. Jangan nak menyondol. Teman-teman, rakan-rakan, yeah, yang nak cari kereta, nak beli kereta, pesanan sikit pada mereka lah. Boleh berusaha dengan Cik Din sebab melalui pengalaman saya, jujur saya cakap, memang senang berurusan memang dengan Cik Din. Memang senang berurusan. Yeah. So, Cik Din kan? Cik Din kan ada. Cik Din kan ada. Terima kasih untuk Abang Hafiz daripada Kedah. Halo, start kita. Ting-ting-ting-ting. Tak perlulah rasa gusar. Tak perlulah rasa susah. Bila ada rasa Allah, kereta Cik Din kan ada. WhatsApp kita kepada saya 012340 0034 sekali lagi. Yes. Rasa susah.